kalau tadi. Dia dia mengiri peski lah guys. Siapa nih? Sambung next. Bosku sih ya. Buka buka. Nih, 2015. Okay, Mat. Hari ni kita nak buat video pasal ni rim SP custom. Tapi, Y suku punya. Nak masuk dekat 125. So, kalau korang nak tengok video tu, nantikan nanti. Nantikan nanti. Macam mana tu ayat dia? Nantikan video nanti. Nantikan video akan datang. So, benda ni memang tak akan boleh masuk. Sebab boost dia lain. Boost lah. Bearing dia lain. Okay. Ni batang sub size 19. Dan yang sekarang ni untuk batang sub Y suku, nampak dia longgar gila. So tak boleh nak pakai. Kalau kat depan pula, depan ngam-ngam. Sabar, aku nak pasang lampu dulu. Okay, depan memang ngam-ngam. Tapi kena pasang bush banyak gila. Ada 4 bush. Dan sebelah sini pun sama. Bush yang panjang ni, nampak ni yang panjang ni, itu bush asal. Dan bush kat dalam ni pula, yang besar ni pula, aku tak tahu bush apa. Kita tak boleh nak pasang speedo sebab memang tak boleh nak buat pasang speedo. Depan dah ngam-ngam. Depan tak boleh nak buat panjang cerita dah. So kita akan buat video pasal barang belakang. So nanti korang tunggu je lah next episode. Sebab aku video ni cuma nak bagi tahu konten akan datang.